hemisfera. Hemisfera yang atas inilah hemisfera adalah separuh sfera. Dan sebuah silinder. Yang bawah ni lah silinder. Okay. Diameter silinder. Kena ingat eh. Dalam bulatan. Ni kita panggil diameter. Separuh tu adalah jejari. So, jejari nilai dia 2 kali untuk dapatkan silinder. Okay. So, diameter silinder adalah 14 cm. So, maksudnya kalau diameter dia 14, so jejari dia 7. Okay, faham eh? Separuh daripada diameter adalah jejari. So, untuk hemisfera pula 21. So, tengah-tengah sini 21 jadi bahagi 2 10.5. Okay. Diberi bahawa isi padu gabungan pepejal itu ialah 5412 cm³. So, dengan menggunakan pi 22/7, hitung tinggi dalam cm bagi silinder itu. So, maksudnya kita nak tinggi dia ni. Kita letak x. Dia cakap gabungan. Okay. So, isi padu hemisfera tambah dengan isi padu silinder sama dengan 5412. Okay. So, apa formula isi padu hemisfera? So, awak kena buka formula yang diberikan lah. Okay. So, ada kat sini. Isi padu sfera kan 4/3 pi j kuasa 3. Ha, tengok ni. 4/3 pi j kuasa 4/3 pi j kuasa 3. Okey, tapi ini sfera. Sfera satu bulatan, yang ini separuh je, separuh bulatan. So kita bahagi 2. Taklah macam ni bahagi 2. It's okay. Nampak macam annoying kan? Tapi it's okay. Nanti kita akan selesaikan satu-satu. Tambah pula isi padu silinder. Okay. Actually, semua ni dah ada dah. Isi padu silinder. Pi J kuasa 2 tinggi sama dengan 5412. Kita buat je balik ni. Okay. Tinggi ni kita tukar X lah. Sebab kita nak cari tinggi dia kan. Okay, padam. X, sebelah sini X. Okay, kita selesaikan satu-satu eh. 4/3. Pi darab 22/7. Darab jejari dia 10.5. 10.5 kuasa 3. Nanti dapat jawapan bahagi 2. Ha, macam ni. Tambah. Buka lagi bracket. 22/7. Darab jejari untuk silinder 7. Kuasa 2. Darab X. Ha, macam ni. Sama dengan 5412. Tak nampak dah. Okay, yang ni kita selesaikan dulu. Kita tekan kalkulator slow-slow eh. 4/3. Okay. Darab. 22/7. Sebelah darab. Bracket 10.5. Kuasa 3. Ha, macam tu. Okay. Tekan sama dengan dulu. Bahagi dengan 2. Sebab hemisfera. Ingat eh, tadi 2425.5. 2425.5. Tambah ni. 22/7. Darab 7 kuasa 2. Sama dengan 154.
154 darab X. X lah sama dengan 5412. So this one kita bring ke kiri, ke kanan. So dia jadi negatif 154 X sama dengan 5412 tolak 2425.5. Tolak. So jadi 2986.5 154 X. Nak hilangkan 154 ni, kita bahagi 154. So X equal 19.39. Yang ni dia dalam cm. Siap. Tinggi dia, awak kena tulislah tinggi dia 19.39.